Assalamualaikum. Bagi hari ini, saya akan menerangkan tentang permainan yang diberi nama sebagai permainan Tik-Tok. Baiklah, yang pertama saya akan menerangkan tentang jam terlebih dahulu. Kemudian saya menerangkan tentang dam. Seterusnya saya akan menceritakan tentang kelebihan permainan ini. Setelah saya akan menerangkan tentang bahan-bahan yang digunakan untuk mereka cipta permainan. Baiklah, saya akan menerangkan tentang bagaimana cara untuk kita membaca jam ini. Okey, yang pertama kita lihat pada bahagian ini terlebih dahulu. Okey, pada bahagian ini ada perbezaan dari segi nombor. Kita lihat nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Nombor ini ia mewakili jam. Manakala pada warna-warna kita lihat nombor dia kecil, iaitu 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 dan yang terakhir adalah 60. Okey, ruangan luar dan nombor yang kecil-kecil ini ia mewakili minit. Seterusnya kita lihat pada jarum jam pula. Okey, seperti yang kita lihat, jarum jam ada perbezaan, iaitu jarum jam yang pendek dan juga jarum jam yang panjang. Apakah perbezaan antara jarum jam yang pendek dan juga jarum jam yang panjang? Okey, jarum jam yang pendek ini ia mewakili jam, iaitu pada ruangan dalaman. Manakala jarum jam yang panjang ini ia mewakili minit, iaitu pada ruangan keluaran. Nombor yang kecil-kecil ini. Seterusnya kita lihat pada cup. Terdapat dua cup. Cup yang pertama ia mewakili jam, manakala cup yang kedua ia mewakili minit. Apakah fungsi antara dua cup ini? Fungsinya ialah untuk kita meletakkan cup yang kita perolehi pada tempat yang betul. Okey, kalau kita dapat cup tu jam, kita letak pada ruangan cup jam. Kalau kita dapat cup tu minit, kita letak di ruangan minit. Okey, seterusnya saya tunjukkan cup. Semua nampak kan cup ni? Okey, saya terangkan secara sekejap ni. Okey. Cup ni ada perbezaan dari segi warna, iaitu warna biru dan juga hijau. Okey, apakah perbezaan antara dua cup ini? Okey, warna biru ia mewakili jam, manakala warna hijau ia mewakili minit. Okey, di mana kita nak letak cup ni? Okey, seperti yang awak lihat, ada dua bahagian pada ruangan atas untuk kita gantungkan dia mengikut jam dan minit. Pada bahagian ini ialah jam, manakala pada bahagian ini pula ialah minit. Contohnya warna biru ialah jam, maka kita letak, kita gantungkan dia pada bahagian jam. Manakala untuk warna hijau, ia mewakili minit, maka kita letakkan dia pada minit. Kita letakkan dia pada minit. Okay, seperti kita lihat, 7 ialah jam, 40 ialah minit. Okay, kemudian jam ini, 7 ialah jam, maka kita letakkan dia pada bahagian ruangan jam. Manakala 40 ialah minit, maka kita letakkan dia pada cup minit. Okey, seterusnya saya bagi satu contoh bagaimana untuk kita membaca jam ini. Okay, contohnya saya letakkan jam pendek pada nombor 1. Kemudian jam panjang ini saya letakkan dia pada nombor 3. Okey, jarum pendek yang mewakili jam, antara jarum panjang yang mewakili minit. Minit di luar, jam di dalam. Okay, jadi ini pukul 1:15. Okay, jadi kita cari 1:01. Okay, ini kita cari 15. Jadi 15. Okay, jadi kita dah ada dua kad. Okay, kad yang mana biru tadi ia mewakili jam. Jam yang ini. Okay, mana kali 15 ia mewakili minit. Minit di luar. Okay, jadi jam ia ialah 1. Jadi kita lekatkan pada bahagian yang pertama kita lekat ini. 1 dan warna hijau ialah minit. Kita letakkan dia di sini. Jadi
pukul 1:15 minit. Okay, kemudian kita campur balik jawapan ni, kita letak dia pada ruangan kap jam. Okay, kalau minit, kita letakkan dia pada ruangan. Sekarang saya akan terangkan dan tunjukkan bagaimana cara untuk kita bermain dan pula dan juga yang berkait dengan jam yang kita telah pelajari tadi. Okey, yang pertama saya terangkan dulu. Okey, dalam dan pula ini kita boleh main seramai dengan orang pemain. Itu paling maksimum lah pemain yang boleh kita main dalam permainan ini. Seterusnya, dalam permainan ini juga terdiri daripada beberapa soalan. Okey, soalan ini perlu dijawab oleh kanak-kanak sekiranya apabila mereka membaling dadu ini dan mereka berhenti pada warna merah yang terdapat pada soal. Jadi mereka perlu jawab soalan ini. Soalan ini akan dibacakan oleh guru dan kanak-kanak perlu tahu bagaimana untuk membaca jam ini dan meletakkan jawapan seperti yang kita telah pelajari. Saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk kita bermain permainan Tik-Tok. Okey, seperti yang saya katakan tadi, dalam permainan ini ia boleh dimainkan paling ramai adalah seramai 6 orang pemain. Okey, tetapi pada hari ini saya akan menunjukkan contoh bagaimana untuk kita bermain. Jadi saya memilih warna, saya hanya memilih 2 orang pemain saja. Okey, jadi saya pilih warna merah dan juga warna biru. Okey, bagaimana kita nak tahu sama ada warna merah yang jadi pemain pertama atau warna biru yang jadi pemain pertama? Okey, bagaimana kita nak tahu dia adalah kita perlu membaling buah dadu. Sekiranya buah dadu antara pemain yang pertama dengan pemain yang kedua, buah dadu mereka, antara mereka buah dadu yang paling tinggi, maka ia yang memulakan permainan ini. Okey, kita baling buah dadu dalam. Okey, so 5. Jadi untuk warna merah, ia dapat 5. Jadi kita letak dalam kat depan ni. Okey, seterusnya kita baling untuk warna biru. Warna biru dapat 4. Jadi ni warna biru di pemain yang kedua. Warna merah pemain pertama, warna biru pemain kedua. Okey, kita dah boleh mulakan je. Kita dah tahu siapa pemain pertama dan siapa pemain kedua. Kita mulakan. Kita dapat 3. Okey, ni sini ya. Okey, 1, 2, 3. Warna merah berhenti di sini. Seterusnya kita paling warna dulu untuk pemain kedua. Okey, pemain kedua dapat 5. Ya, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, seterusnya kita paling lagi untuk pemain yang pertama. Okay, pemain pertama dapat 6. Okay, kita teruskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, pemain kedua dapat 4. 1, 2, 3, 4. Okay, kita mainkan lagi. Okay, dapat, pemain pertama dapat 1. Okay, 1. Kita main lagi. Pemain kedua dapat 4. Jadi, tak ambil. 1, 2, 3, 4. Okey, kita nampak pemain kedua ni, ia berhenti pada warna merah yang ada tanda soal. Jadi, apa yang perlu dibuat? Nah, guru perlu mengambil satu soalan, kemudian baca pada anak tersebut. Soalan ni ialah, pukul berapa ini? Okey, 2:30. Okey, jadi macam mana nak buat tu? Okay, kanak-kanak tu perlu tahu 2 itu apa, 30 itu apa. Okay, seperti yang kita belajar tadi, 2 adalah jam. Jadi kanak-kanak tu perlu tahu jarum pendek, apa perbezaan jarum panjang dan jarum pendek. Jadi jarum pendek adalah jam. Jadi jarum pendek dia berkedudukan pada nombor 2. Jarum panjang dia nombor berapa? Kita tengok mana 30. 30 pada 6. Jadi jarum panjang pada 6. Jadi jarum pendek pada 2, jarum panjang pada 6. Jadi kanak-kanak tu perlu mengambil kad. Okay, kanak-kanak tu perlu cari 2. Mana 2? Okay, 2. Okay, kemudian kanak-kanak tu cari 30. Okay, mana 30? Kita kanak-kanak tu yang dapat 2 kad. Di mana satu kad yang berwarna biru tadi ialah jam, satu kad yang berwarna hijau tadi ialah minit. Jadi apa yang perlu kanak-kanak tu buat ialah kanak-kanak tu gantungkan kad ni pada bahagian atas. Kanak-kanak tu gantungkan dia pada bahagian atas. Okey, 2. 2 adalah jam. Okey, minit dia berapa? Tadi 30. Jadi kanak-kanak tu gantung dan 3
10. Okey, jadi 2 adalah jam, 30 adalah minit. Jadi sekarang pukul berapa? Pukul 2.30 minit. Kemudian apabila kanak-kanak telah menggantungkan soalan ini, jawapan ini, kanak-kanak cabutkan balik, letakkan pada ruang lengkap yang telah diberikan penerangan tadi. Jam pada bahagian jam dan minit pada bahagian minit. Okey, kita teruskan lagi dengan pemain yang pertama tadi. Okey, kita main lagi. Okey, pemain pertama dapat 3. Okey, jadi 1, 2, 3. Jadi pemain pertama pun kena jawab soalan lagi sebab dia berhenti pada warna merah yang ada tanda soal. Jadi perlu baca kan soalan. Soalan ni ialah pukul berapa ini? 1.15. Okey, jadi apa pun kanak-kanak tu buat? Kanak-kanak tu perlu cari, perlu tengok dulu pada bahagian ini. Okey, 1 tadi adalah mewakili jam. Okey, tengok 1 mengenai sini. Jalan pendek pada 1. Okey, minit dia ialah 15. Okey, jadi tengok mana nombor 15 pada ruang minit di bahagian 3. Jadi kanak-kanak gerakkan 3. Kemudian kanak-kanak perlu mengambil kad. Okey, 1 adalah warna biru. Okey, 15 ni adalah warna hijau. Seperti yang kita taikkan dekat tepi, warna biru adalah untuk jam. Nanti kita gantungkan dia pada bahagian yang pertama. Kemudian 15 ni minit, jadi gantungkan pada bahagian yang kedua. Kemudian bila dah selesai, tengok sekarang dah pukul berapa? Pukul 1.15 minit. Okey, apabila kanak-kanak tinggal gantungkan, kanak-kanak mesti letakkan pada bahagian ke bawah untuk memberikan giliran pada kanak-kanak yang lain untuk gantungkan. Cipta permainan ini ialah kotak, kertas lukisan, kertas A4 berwarna, warna air, pensel warna, pen marker, cawan dan juga reben. Sekian, terima kasih.